Kemelut dalam Bersatu sengaja dibiarkan meleret-leret oleh Hamzah Zainuddin dengan lagak talam dua mukanya. Hamzah sedar tak ada lagi ruang untuk langkahnya menuai hasil, tak ada lagi jalan untuk gerakannya menuju kemenangan. Pemilihan parti tak mungkin berlaku sebelum PRU16. Desakan menuntut Muhyiddin meletakkan jawatan semakin layu, tenggelam dan hilang punca. Semakin ramai ahli Bersatu dan rakan dari PAS yang sedar kejanggalan langkah tarik yang dipersembahkan oleh Hamzah. Semakin ramai yang sedar punca kepincangan yang berlaku dan memilih untuk memihak kepada Presiden Pengasas Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi pelan akhir yang terpaksa dibuat Hamzah adalah terus bermuka-muka membiarkan kemelut ini meleret selama mungkin, sebolehnya sehingga PRU16. Bersembunyi di balik layar dengan muka tidak berdosa, sementara membiarkan bidak-bidak upahan terus mengucar kacir keadaan bagi menampakkan kapal Bersatu makin bocor dan bakal tenggelam. Semakin jelas kemungkinan bahawa Hamzah sedang berperan mengikut skrip pihak luaran yang sengaja mahu bersatu dan PN semakin melemah dan berpecah menjelang PRU16. Ini saja jalan untuk memastikan Anwar dan kerajaan PHBN dapat terus berkuasa bila pembangkang sibuk meleraikan kemelut dalaman dan nampak bercelaru di mata umum. Selama mana lagi kemelut ini harus berterusan? Selama mana lagi drama kemunafikan mesti dibiarkan? Tiada lagi jalan paling tuntas untuk memastikan Bersatu kembali aman, fokus dan mempersiapkan saf kukuh menuju perang besar PRU16 yang akan berlangsung hanya dalam masa setahun lagi. Presiden dan pimpinan atasan Bersatu harus berani mengambil langkah drastik untuk memecat Hamzah Zainuddin. Ya, pecat Hamzah Zainuddin daripada membiarkan dia terus menyusun onar memporak-perandakan parti. Itu saja cara untuk memastikan pelaburan licik Hamzah selama ini lebur dan kerugian tanpa sebarang pulangan setimpal. Itu saja cara untuk memastikan Bersatu kembali damai, kukuh dan fokus menghadapi perang besar PRU16 tanpa kuda Trojan yang mengancam dari dalam kubu. Bangkit Bersatu.